Assalamualaikum. Selamat malam. Anda sedang menonton channel Haji Ahmad Motorvlog. Rolling. Hai semua, anda sedang menyaksikan channel Haji Ahmad Motorvlog. Hai guys. Aku rasa dah hampir seminggu lebih aku tak buat vlog. So malam ni aku nak tunjuk kat korang cara aku set up kamera aku pada helmet. So ni lah helmet aku. Kalau aku nak buat, kalau aku keluar untuk ride, aku akan guna helmet ni. Dan untuk vlog juga aku gunakan helmet ni. Dulu aku gunakan back chest camera, so agak leceh lah. So sekarang ni aku guna helmet, kamera terus ke helmet. Ni lah dia. Mounting dia aku dah siap gam agak kuat. Dan untuk kamera aku gunakan GoPro Hero 3 Plus. Aku ada gunakan cover screen. So inilah setup aku. Senang je setup aku, tak susah. Macam ni. Ini cara setup aku untuk buat vlog. Ini mic. Mic aku akan selitkan di mask aku di dalam, dan wire-wire ni aku akan selitkan di tepi helmet. Aku selitkan, dan inilah cara pemasangan aku untuk buat motovlog. So inilah gayanya. Aku buat setup kamera aku pada helmet. Dan wire ni agak kurang kemas sikit lah. Just aku selitkan di tepi helmet. Okey tak? Inilah cara setup kamera pada helmet aku sekarang. Aku rasa selesa, senang. Okey lah guys, ini je aku nak tunjukkan pada hari ini, video kali ini. Yang baru saja menonton dan baru saja nak jadi motovlogger, inilah cara setup yang senang. Dan GoPro Hero 3 Plus dan GoPro Hero 4 amat sesuai bagi aku, sebab mic dia amat senang korang nak beli dan korang nak setup. Okay guys, sampai berjumpa lagi. Yang baru ke channel aku, jangan lupa subscribe dan tekan butang loceng untuk notification. Dan nantikan video-video aku seterusnya selepas ni, InsyaAllah. Assalamualaikum. Bye bye.